2, 3 pun boleh jadi juga. So kita ada 2 contoh arch 3 point. Untuk arch, arch pertama nama dia 3 point. Untuk arch pertama ni buat satu line ke kanan, katakan 100. Ke atas 100. Lepas tu escape. Macam ni. Kita ada macam line huruf L terbalik tu. Dah? Pergi dekat arch 3 point. Klik first point. First point ni contoh kat sini lah. First point, second point dia kat sini. Third point dia kat sini. Itu contoh yang pertama. Contoh yang kedua, kalau kita ada line macam ni, 1, 2, 3. Dari sini pergi dekat arch 3 point. Klik 1, 2, 3 pun boleh jadi juga. So kita ada 2 contoh arch 3 point.